This is the last chapter untuk modul 5, which is we are going to look at the adders and comparator. Okay, so first let's look at what the adder is, and then lepas tu kita tengok what is comparator. So adders combine two operands arithmetically using binary addition rules. Okay, in which every time you're going to do a binary addition, okay, we need to use the adder. Okay, there are three types of adder. Okay, we have the half adder, then we have a full adder, and triple carry adder. So in the next few slides, okay, we are going to look at these three types of adder. Okay, first kita akan lihat dahulu half adder. So this half adder accept two binary digits on its inputs and produce two binary digits on its output. Okay, which is you're going to add two binary to one bit number, contoh 1 plus with kosong, and then it will automatically produce sum and carry. Okay, dia akan hasilkan sum dan carry. So this is a sum, so this is a carry bit. Okay, 1 tambah kosong you will get 1, and then there is no carry kat sini, so the carry bit will be 0. Okay, and this is the truth table for half adder. Okay, to come out with the truth table, kita boleh start with the inputs. Okay, so the input is A, B, and then followed by you have a C out and sum. Okay, so this is the output part, and this is the input part. Okay, for the input part, okay, since this is the kita punya logic symbol for half adder, so the input is A and B lah. This is your input bits, while sum and carry is the output bit. Okay, so we find out the truth table dahulu. Okay, mula-mula kita tambahkan kosong-kosong. So kosong-kosong, when you add kosong-kosong, so what happen here is kosong tambah kosong, you will get kosong for the sum and kosong as well for the C out. So sum kosong, C out also kosong. Okay, and when you add kosong tambah 1, right, so this one here we ganti dengan 1. So what happen here is sum sekarang ni jadi 1, carry is kosong. So your C out is kosong, sum is 1. And when you add 1 plus 0, so we have a 1 plus with a 0, sama juga 1 tambah kosong, it will produce 1 on the sum and 0 dekat carry. So you get 0 and 1. Okay, and then finally, when you add 1 plus 1, 1 tambah 1, so what happen here is the sum will be 0, and then you have a carry kat situ. Okay, which is 1 tambah 1, kamu akan dapat 1 kosong, kosong become your sum, and this 1 here will become your carry. So now you will get 1, 0. Okay, so from here, okay, since this is our half adder, so we're going to find out what is the circuit inside of this half adder. Macam mana nak dapat circuit, logical circuit dalam half adder ni? By looking at this truth table yang kita dah buat ni lah. Okay, truth table ni kita ada dua output. Okay, so we can come up with two K-map. Okay, satu K-map untuk C out, and the second K-map untuk dapatkan persamaan bagi sum. Okay, because we have two output, so you need to have two K-map lah. Kalau kamu ada 3 output, 3 K-map. So this is A, B, 01, 01, and the output here is 0001, while this one untuk sum A, B, 01, 01, the output is 0110. Okay, so now we're going to find out what is the persamaan untuk
untuk ni lah, untuk C out. Okay, for the C out, okay, so kita dapatkan dia punya ni lah, SOP. So we just circle 1 dekat sini. So you will get this is actually AB. So the C out, samaan untuk C out adalah AB. And then we need to find out the persamaan untuk sum. Okay, untuk sum, this is one group of one cell and this is another group of one cell. So will we get, okay, yang ni A B bar, yang ni A bar B. Alright, so the sum sama dengan A B bar plus A bar B. Okay, so this is sound familiar kan? So this is actually sama dengan A exclusive or B. Alright, now what are we going to do? Kita lukislah kita punya circuit. Okay, so this is the circuit of half adder. We have A and B, input A and input B. Okay, mula-mula kita buat the C out dulu. Di mana C out adalah A dot B. Okay, so this is AB. Okay, which is this here of C out. Okay, C out. And then satu lagi ialah A exclusive or with B. Okay, and this is the sum. Okay, kalau kamu buat kotak ni, so now you already have AB untuk input, kamu punya input half adder, C out dan sum, this is the output of your half adder. So this is the circuit lah inside our half adder. So this is a half adder. Okay, then we move on to look at the full adder. Okay, so full adder says that it accepts 2 input bits and input carry and generates some output and output carry. Maksudnya kat sini, kamu ada A0 tambah with B0 and plus with carry. So this is the full adder. Okay, kamu ada 3 nombor kat sini, 3 1-bit number. Okay, and then you add them together and it will produce sum and carry kat situ. So this is the C in and this is the C out. Okay, and this is the logic symbol for full adder. Kamu ada input bits A and B, and then we have the input carry, we call it as a C in. Ada sum, okay, hasil tambah kat sini, and then the output carry. Okay, and then after that we derive the truth table. Okay, macam mana nak derive truth table? Macam tadi jugalah. Kita buat penambahan 0 tambah 0 tambah 0. So it will produce C out 0 sum 0. And when you tambah 0 tambah 0 tambah 1, the C out is 0, the sum is 1 lah. Bila kamu tambah 0 tambah 1 tambah 0, and then you will get the same answer 0 1. And when you get tambah 0 plus 1 plus 1, so 1 plus 1 you will get 1 0. You have a carry. So sum kamu adalah 0, carry sum dengan 1. So that's why here you can see 1 0. And then when you add 1 plus 0, so you will get 0 1 lah. 1 plus 0 plus 1. Okay, 1 tambah 0 tambah 1. So sama lah. 1 tambah 1 you will get 1 0. So sum is 0, carry is 1. So that's why sum is 0, carry is 1. So sum 0, carry 1. 1 plus 1 plus 0 sama juga lah. 1 0. And when you have the 1, plus 1 plus 1. So what happened here is 1 plus 1 you get 1 0. Plus 1 you will get 1 1. So sum and carry both get 1. Okay, so this is the truth table. Okay, from this truth table, daripada truth table ni kita nak lukis what is the logic circuit inside of this full adder. Macam mana nak buat? Okay, kita buat K-map daripada
true table ni. Okay, which is we have two K-map, satu untuk C out, the other one untuk sum. Okay, kita lukis dulu K-map untuk C out. Okay, you have A, B, and C in. So this is untuk C out, and this is another K-map. So this is untuk sum. Okay, and then we mapping this output of the true table ke K-map, which is you get, okay, before that kita labelkan dulu. Okay, the first one here is 0001, and then after that followed by 0111. Okay, so this is untuk C out. Untuk sum, okay, kita labelkan juga. Alright. The output is 0110. So 0110 followed by 1001. Okay, now we are going to find out what is the expression for the C out and sum. Okay, untuk C out, kita bulatkan, okay, one group of two cells, and then this is another one group of two cells, and this is another one group of two cells. Dapatkan persamaan dia. So this is a B C in, and then this one here is A C in, and this one here, this fellow here is A B. Alright, and then C out sama dengan B C in tambah dengan A C in tambah dengan A B. Okay, and then you can lukislah dia punya draw the logic circuit untuk C out. Okay, now we are going to find out what is the Boolean expression untuk sum. Okay, untuk sum kita hanya ada satu group of one cell untuk each of this one kat situ. Okay, so we come out with sum sama dengan, okay, for this one here kita ada A, B bar, C in bar tambah dengan yang ini A bar, B bar, C in, and then plus with yang ni pula A, B, C in plus dengan yang ini A bar, B, C in. Okay, and then we can mudahkan yang ini. Okay, macam mana nak mudahkan dia, kita boleh buat ni lah, cari dia punya what we call here. Kita boleh factorkan. Okay, if you can see here. Alright, C in A. Okay, so this is C in bar. Saya tersilap. A bar, B bar, C in bar. Okay, so kita factorkan mula-mula yang C in bar, okay, dengan C in. Okay, so C in bar kalau kamu factorkan yang ni, kalau kamu ambil yang ni dengan yang ini, so kamu akan dapat A B bar plus A bar B tambah dengan factorkan pula C in. Okay, di mana kalau kamu factorkan C in, okay, so this is C in, kamu akan dapat A bar, B bar tambah A B. Okay, and then yang ini, kalau lihat yang ni, okay, so yang ni macam familiar, this one. Alright, so A B bar plus A bar B. So you know that this is actually C in sama dengan A exclusive or B. Tambah dengan, ni C in bar ya. C in, okay, yang ni pun macam familiar. A bar B bar plus A B. So this is actually A exclusive or B. And then this is exclusive NOR lah. A exclusive NOR B. Alright.
And if you gantikan A exclusive or B with X, okay, kalau kamu dah gantikan dalam persamaan ni, so kamu akan dapat macam ni. C in bar X tambah C in X bar. Which is, this is also macam pernah jumpa. Okay, some familiar, which is yang ni sebenarnya C in exclusive of X. Okay, ganti balik kita punya X tadi, so kita akan dapat C in, kenapa saya punya mouse dia pergi belah ni? Alright, so C in exclusive of A exclusive of B. Okay, so this is the circuit lah inside of full adder. Alright, kamu dapat yang ni, and then kamu dapat yang ini. Okay, bila kamu lukiskan dia, so kamu akan dapat circuit macam ini. Okay, so this is untuk circuit untuk sum, and this is yang bawah ni adalah circuit untuk C out. Okay, any question up until here? So yang ni kita just nak tengok dulu. Belum lagi kita gunakan full adder dengan half adder. Kita nak tengok dulu dia punya what is a half adder, apakah itu full adder, and apakah circuit yang ada dalam half adder dan full adder. Okay, any question up until here? Doktor, pening lah sikit. Macam mana dapat C in B, A, B ni? Lupa. Yang ni? Ni, sebelah sini. Tengah-tengah tu. B, C in tambah A, C in tambah A, B tu. Oh, yang ni Yang ni? Tak. Ni. Belah sini. Hijau tu. Hijau, oh yang bawah ni? Tak, bukan. Yang ni. Yang ni? Yang alah, atas. Atas mana ni? Yang mula-mula tu. Table mula-mula tu. Table mula. C out. Okay, yang ni ya. C out ni ya. Okay, yang ni. Alright. Yang ni lah. Kan kita dapat dia punya truth table daripada sini. Okay, so daripada sini truth table yang ni kamu transfer pergi K-map. Okay. Yang tu transfer je. Sekarang ni doktor dapat A, C in. Macam mana nak tentukan nilai A, C in, B, C in, A, B tu? Okay, sebabnya, okay, kalau kamu tengok. Okay, kita tengok sini ya. Okay, so bila kamu buat K-map, kamu akan dapat macam ni. So, A, B, C in 01 00 01 1110. Okey, kita mapping yang ini ya. Kita mapping yang daripada sini masuk dalam K-map kita. So, kamu akan dapat 0001, okey, and then follow by 0111. Okey, so 1 dengan 1. Okey. And then lepas tu, kita nak buat apa pula? Kita nak dapatkan persamaan dalam bentuk apa? Paling mudah dalam bentuk SOP. Okay, so untuk SOP, kita kena buat group 1, betul tak? Betul, so, 1. Okay, yang ni one group of 2 cell. Kita tak boleh buat one group of 3 cell, tak boleh. Okay, and then this is another group of 2 cell. And yang ni pun sama juga, another group of 2 cell. And then kita dapatkan dia punya persamaan untuk setiap grup ni. Okay, grup yang ini, okay, yang ni, okay, sama dengan A, sebab A tak berubah. A always 1. Yang ni, A always 1. Okay. B berubah, so B kita discard. C in 1. So, yang ni A, C in. Lepas tu kita tengok yang ni pula. This one. Yang ni pun A tak berubah. B always 1. So, A, B. C in berubah daripada 1 kepada 0. So, discard C in. Okay. Faham. Okay. And yang atas ni, yang menegak ni, vertical ni, A berubah 01. So, discard A. Kita ada B dengan C. So, kita tambahkan je lah. Kamu dapat persamaan
yang ini. B C in tambah A C in tambah AB untuk C out. Okay, once kamu dah dapat persamaan ni, kita lukis circuit. So this is the circuit lah yang kita lukis. Okay, untuk sum, and this is a circuit untuk C out. So dalam kotak tu tadi, kotak full adder tadi, ada circuit ni lah, di mana kamu ada A, B dengan C in untuk input, dengan S dengan C out untuk bahagian output. So inside of the kotak ada circuit yang ini. Okay. Boleh follow ya? Boleh. Okay, so sekarang ni kita nak masuk kepada yang ini. Okay, how to design a full adder menggunakan half adder. Okay, macam mana kita nak design full adder jadi half adder. Okay, so kita kena mula-mula, kamu kena tahulah untuk half adder. Okay, kamu hanya ada A tambah dengan B, hasilkan sum dengan C out. So, this is untuk half adder. Untuk full adder, okay, kamu kena ada A tambah B tambah dengan C in, hasilkan sum dengan C out. Okay, ini perbezaan dia. Okay, half adder hanya ada 2 input, full adder ada 3 input. So, macam mana nak jadikan half adder jadi full adder? So, what you going to do here is, mula-mula, kita tambahkan yang ni dulu. Okay. Half adder. So, dia satu half adder kita dah guna. Okay, dia produce C out dengan sum. And then lepas tu, kamu tambah lagi satu half adder. Okay, di mana half adder ni, kalau kita tengok, this half adder, yang sum ni akan tambah dengan C in. Okay, sebab ni kat sini ada C in kan? Untuk half adder tak ada C in. So, kamu tambah dengan C in, so dia akan dapat, bila kamu tambah ni, kamu akan dapat sum dengan another C out. And this C out here, kita pakai logical OR untuk dapatkan dia punya output lah. Dia macam ni. Okay, half adder kamu ada macam ni bentuk dia. A, B. Okay, and then this is a sum, this is C. Okay, macam mana nak tambah dengan apa ni namanya C in, sebab kita nak buat full adder kena ada C in. So kamu kena ada satu lagi apa ni namanya half adder. Okay, yang mana D is a A, D is B, sum dengan C out. So A yang ni kamu sambung kepada hasil tambahan yang tadi. So it will become your A lah untuk the second punya half adder. B ni kamu sambung dengan C in untuk dapatkan yang ni. Alright, and then it produce sum dengan C out. Tapi kalau kamu tengok dekat sini, C out kamu ni ada dua C out. Satu dekat first half adder, ni half adder satu, and the second one dekat half adder dua. So apa kita nak buat? Okay, so kita kena tambahlah C out yang ni dengan C out ni yang half adder kedua. Macam mana nak tambah? Guna OR gate. Sebabnya kita tahu OR gate, kalau daripada kamu punya ni, apa ni namanya, truth table, kosong tambah kosong dia akan hasilkan kosong, kosong tambah satu, OR with satu dia hasilkan satu, satu tambah kosong dia akan hasilkan satu, and satu with satu dia hasilkan satu. So kita nak tengok yang ini, dia hasilkan produce satu kalau ada carry out. Okay, so that's why kita letak OR gate kat sini. So this is your sum and this is your C out untuk hasil. Okay, guna dua half adder untuk hasilkan satu full adder. Okay, so this is how to design a full adder using a half adder. Okay. Lepas tu,
moving on to the next slide. Okay, we have the ripple carry adder. So what is a ripple carry adder? So ripple carry adder is used to add multiple bit binary numbers. Okay, kamu ada banyak multiple bits. Tadi kita tambah 1 tambah 1 tambah 1 je paling banyak. So sekarang ni kalau kamu nak tambah macam ni. Okay, so macam mana nak buat? Kita kena pakai ripple carry adder. Untuk 1 bit, kita boleh pakai half adder dengan full adder. Tapi kalau lebih daripada 1 bit, kamu kena pakai ripple carry adder. Ripple carry adder paling senang sekali. Okay, so the carry output from a state is connected to the carry in input of the next state. Okay, contoh, kamu nak tambah nombor yang ni. 1001 tambah dengan 0101. Okay, so apa yang kita kena buat? Kalau kita lihat yang ni, okay, so yang ni katakan yang ni adalah nombor untuk A, D is nombor untuk B. Okay, kamu tambah 1 tambah 1, 0. Ada carry kat atas ni. 1 tambah 0 tambah 0, kamu akan dapat 1. Carry ada juga, tapi carry di 0. 0 tambah 0 tambah 1, kamu akan dapat 1. So, tak ada carry, so you just put the carry 0. 0 tambah 1 tambah 0 sama dengan 1. Then, it produce a carry 0 tambah 0 tambah 0, and you get 0. So, by right, kalau kamu kita lihat ni, D is carry, C in. D is your A, D is your B, and D is your sum, and D is actually your C out. Okay, so in order to implement 4 bit tambah 4 bit, okay, kamu kena ada 4 bit ripple carry adder. Okay, which is kamu nak tambah 2 4 bit number. Yang ni A1, A2, A3, A4 tambah dengan B1, B2, B3, B4 menghasilkan sum 1, sum 2, sum 3, sum 4 and carry 1, 2, 3, 4 dan 5. Okay, so to design this 4-bit carry adder, so apa yang kita kena buat is kita kena pakai full adder. Kenapa kena pakai full adder? Kalau kamu tengok kat sini, kamu kena tambah, setiap ni kena tambah ada 3 benda yang kena ada. A tambah B tambah C in. A tambah B tambah C in. So that's why kamu kena pakai, okay, 1, 2, 3, 4. 4 full adder. Okay, so macam mana nak buat? Okay, macam mana nak buat penyambungannya? Okay, saya lukis balik semula ya, bagi nampak balik. So, this is nombor A. Okay, 1001 nak tambah dengan 0101. Alright, tadi kita hasilkan 1000 and the hasil kat sini adalah 0111. Okay, so tadi kita kata yang ni nombor A, okay, untuk baris ni. Baris ni adalah B, yang ini sum, yang ini adalah carry. Okay, so what we're going to do? Ingat balik semula, kita punya full adder tadi. Full adder, okay, kamu akan ada A, B, C in untuk input. Output kamu ada sum dengan C out. Okay, so yang ini, kalau kita lihat, okay, so this is the first full adder. Okay, di mana kamu ada the first C in kat sini, kita jadikan dia sebagai kosong lah. Initial C in adalah kosong. Tambah A, 1. Tambah B, 1. Menghasilkan sum kosong C out 1. And this C out
akan jadi C in untuk the next punya full adder. So this is a full adder 1 and this is a full adder nombor 2. Okey, di mana kamu ada C in tambah A kosong tambah B kosong menghasilkan sum and C out yang kedua. Okey, so yang ni nanti tambah lagi dengan satu lagi full adder. So yang C out yang kat sini jadi C in kosong tambah dengan A tambah dengan B hasilkan sum dengan hasilkan C out. So C out yang ni akan jadi another C in for the next full adder. So this is full adder nombor 3 and this is a full adder 4 lah. So C in kosong tambah 1 tambah kosong hasilkan sum and hasilkan C out. Okay, so sekarang ni kita nak lukis lah kita punya design macam mana nak buat 4-bit ripple ladder. So lukis balik semula kamu punya apa ni namanya half adder tadi. Okay, let's this is your half adder. Sorry, not half adder, full adder Okay, so saya bawa bawah sikit. Okay, kita kena ada 4 full adder. 2, 3, and this is the last one here is 4. Okay, so dia ada A, B, C in, sum, C out. So A, B, C in, sum dengan C out. Okay, and then this one also A, B, C in, sum and C out. A, B, C in, sum dengan C out. Okay, so mula-mula kita nak buat penambahan yang ini dulu. Okay, dekat sini dulu, kawasan yang ini dulu. Okay, so ini akan masuk kepada A kosong lah. Kita started with a A kosong. And this is a B kosong. And this is a C in kosong. C kosong ni kita masukkan dia dengan kosong. Okay, because the initial value of carry kat sini adalah kosong. And then dia akan hasilkan sum 0 and C out 0. Okay, so C out 0 ni akan masuk kepada C in untuk the next punya full adder. Yang ni akan jadi A1, B1, which is kita nak tambah nombor yang kedua yang ni. Okay, yang ni A kosong, yang ni A1, A2, A3. So this is a B kosong, B1, B2, B3. And this produce S kosong, S1, S2, S3. Yang ni pun samalah. C0, C1, C2, C3 dengan C4. Okey, bila kamu buat tu, dia akan hasilkan S1 kat sini dengan C1. So C1 ni akan masuk kepada C in. Okey, and then yang ni akan sambung kepada A2, B2. Okey, and then is produce S2 dengan C2. Tapi C2 ni akan masuk jadi C in untuk yang the last one punya full adder. So yang ni akan masuk A3, yang ni B3, and this become S4, C4. So this is our kita punya ripple carry adder by using 4 full adder. Okay. Doktor, tu S3 dengan C3 kan? Yang mana? Yang S4 dengan C4. Oh sorry, S3 dengan C3. S3, C3. Okay, so
For the ripple carry adder, okay, kita ada satu IC, okay, yang memang digunakan untuk ripple carry adder. Kita panggil dia sebagai 7483. So this is 7483 is an example of IC device for faster 4-bit ripple carry adder, di mana kita ada input A, okay, and then we have a input B, okay, and then this is your C0 tadi. Okay, the initial C in, selalunya kita letak kosong lah kat sini untuk C0, and this is your hasil sum, and this is the carry output untuk yang C4 ni tadi. Okay, and yang sini tadi pun saya macam tersalah sikit. Alright, since yang ni kita namakan dia sebagai C0, so yang ni akan jadi C1 lah. Yang ni C1, sini C2, sini C3, and sini C4. Okay, yang ni jadi C4. Okay, sebab kita dah start C0 kat awal-awal ni tadi. Okay, sebagai C in. Okay, so yang ni akan jadi C1, C2, C3 and C4. Okay, so this is the ripple carry adder. So kita just pakai je yang ni, 7483. So tak perlu dah kamu buat guna full adder. Just pakai yang ni, terus kamu boleh dah buat penambahan 4 bit number tanpa sebarang masalah. Okay, so that is for the ripple carry adders. Okay, untuk adders. Any question up until here untuk adder? Okay, contohlah, saya bagi contoh ya. Okay, kamu nak tambah 0010. Okay, kamu nak tambah 2 bit number. Okay, which is 10 tambah dengan 11. Okay, tapi nak pakai 7483. Boleh tak saya pakai 7483 untuk penambahan 2 bit number? Sebab kalau tengok kat sini kena tambah 4 bit number. So can I use the 7483 to tambah 2 bit number kat sini, which is 10 tambah 11. Boleh ke tak? What do you think? Is it possible or not? Tak boleh kot sebab nanti carry dia dapat 3 nombor bukan 4. Okay. And the jawapan here is boleh. Kenapa boleh? Okay, kat sini kita letak kosong lah yang depan ni. Okay, sebab kat sini ada 4 nombor, betul tak? Kalau ikutkan yang ni, dia ada A1, A2, A3, A4. So yang ni akan jadi A1, A2, A3, A4. And this is your B1, B2, B3, B4. So B3, B4, A3, A4, kamu just masukkan value kosong. So macam mana nak buat kalau kita pakai IC yang ni, 7483. So kamu hanya perlu macam ni lah. So A1, A2, A3, A4. Okay, so A1 ni kamu sambung dengan kosong sebab A1 kita kosong. A2 sambung dengan 1. A3 and 4 kamu letak kosong. So kamu akan dapat 0010. Okay, untuk B1, B2, B3 and B4. Okay, B1 kita sambung kepada value 1. B2 also sambung kepada value 1. 3 dan 4 kita akan sambung kepada 00. Okay, and then dia ada C0. C0 ni nak sambung kepada berapa? C0 kita sambung pada 0 lah sebab the first initial C in tak ada. Okay, yang ni. Kat sini kan tak ada C in kan. Mula-mula C in kita tak ada, so kita letak 0. And then nanti kat sini nanti dia akan produce. Dia jawapan dia akan hasilkan 0, 1 tambah 1 is 0. 1 tambah 0 tambah 0 dia adalah 1. Silap. Sorry. Okay, 0 tambah 1 kamu akan dapat 1. 1 tambah 1 kamu akan dapat 10. So kita ambil sum je. Carry kita akan letak ke atas. 1 tambah 0 dapat 1.
Lepas tu tak ada carry, kosong tambah kosong tambah kosong, kamu akan dapat kosong and the carry out. So kosong. So dia punya output nanti akan jadi macam ni. S1, S2, S3, S4 and this is your C4. Okay. So S1 yang ni lah. Yang ni S1, yang ni S2, yang ni S3, yang ni S4. So dia akan produce 1, 0, 1, 0, carry kita kosong. This is our C4. Okay, so this is the output yang akan dikeluarkan daripada 7483 IC. Okay. Any other question? Ada soalan lain tak? Sebelum kita masuk comparator. So this is the last subchapter untuk comparator. Okay, if no question, I move on to the next slide. Okay, so let's look at the comparator. So what this comparator do? Okay, a comparator is used to compare the magnitude of two binaries quantity in order to determine the relationship of those quantity. Okay, kita nak compare, kita nak compare lah sama ada nombor tu besar ke, kecil, equal, not equal. Okay, so sekarang ni kita nak tengok equality. Okay, sama ada if two number is equal or not. Okay, as learned in a chapter 3, exclusive OR gate can be used as a basic comparator. Kenapa exclusive OR boleh digunakan sebagai basic operator, comparator? Okay, kita recall balik truth table. Okay. Yes, salah terbalik. Dia punya output terbalik. Okay, so ini 0, 1. Okay, kalau kita tengok truth table-nya ni, okay, bila both input are equal, sama, dia akan produce output 0. Okay, means that this is a equal. Okay, and bila A and B, okay, input berbeza, yang ni 0, yang ni 1, ataupun yang ni 1 dengan ni 0, dia hasilkan output 1. So this is, we call it as a not equal. So exclusive OR is actually a basic equality punya gates lah yang kita boleh guna. So in order to compare binary number containing 2 each bit, an additional exclusive OR, NOT and AND gate are necessary. Okay, sekarang ni kita hanya compare between one bit number je. Okay, sama ada kamu ada nombor 1 ataupun 0, 1, 1, 0, 1 ataupun 1, 0, 0. What happen if you're going to compare 0, 0 with 1, 0? Okay, which is, this is a 2-bit number. Okay, macam mana? Yang ni tadi 1 bit number je. Okay, which is kita boleh pakai single exclusive OR. Kalau 2-bit number, 3-bit number, so how to compare it? Okay, to do it, kita kena tambah additional exclusive OR and then buatlah another modification with a NOT and AND gate necessary. Okay, so that is for the equality. Okay, so let's look at this one here. Okay, so kamu nak buat comparator untuk 2 bit nombor. Okay, so 2 bit number. Okay, we're going to compare 2 bit number. Okay, so mula-mula kita ada A0, A1. So this is bit 0, bit 1 untuk nombor A, and then B0, B1 untuk nombor B. Okay, so this one here, yang ni kita panggil dia sebagai LSB. And this one here, we call it as a MSB. Okay, so mula-mula nak buat macam mana? Okay, mula-mula kita compare dulu yang LSB. Masukkan dia kepada exclusive OR punya gate. Alright, so what happen here is, bila kamu masukkan ni, compare dahulu.
Kalau dia produce 0, maksudnya kamu tahu value A0 and B0 ni adalah sama. Okay. And then, compare pula A1 dengan B1, nombor yang kedua. A1, B1. Kalau this one here, untuk MSB, if the exclusive OR ni menghasilkan 0, so we know that this one also have the same number. Okay, the same value. Okay, lepas tu nak buat apa pula? Next, kamu kena masuk dengan AND gates. Kenapa nak kena masukkan dengan AND gate? Sebabnya kita tahu AND gate, when this one 1, this is 1, it will produce output 1. Tapi the question here is, output daripada exclusive OR ni adalah 0, 0. So, kena pakailah NOT gate untuk complement supaya dia menjadi 1, 1. And bila 1 AND with 1, dia akan hasilkan 1. So, kita tahu both number are equal. Okay, contoh, another contoh. Kamu ada nombor macam ni, 1, 0, 0, 0. Okay, mula-mula kita compare ni. 0 compare dengan 0, A0 compare dengan B0 untuk LSB. So, dia akan produce 0 kat sini. Which is kita tahu, this is a equal number. Nombor yang sama. Okay, lalu NOT gate, dia akan dapat 1. And then compare pula nombor yang kedua. 1 exclusive OR dengan 0, dia akan produce 1. So now we know that this is not equal number. Okay, bit yang kedua ni tak equal. Okay, so bila 1 dia akan jadi 0, 1 AND with 0 you will get 0. So automatic we know that, okay, so this number here is not equal number. Okay, so this is how to do a equality lah using exclusive OR. Okay, kalau kamu ada 3, 4, nak compare 4 bit, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Contoh this is A, B. Kamu nak compare 4 bit number. So, ada berapa banyak exclusive OR yang kamu kena pakai? Kena pakai 4 lah. Tambah lagi lah kat bawah ni. 4. And then nanti kena ada NOT gate. And sambungkan dia kepada AND gate ni. Bila semua 1, 1, 1, 1, which is yang ni equal, and equal, and then it will produce output 1. So kita tahu the number, this number here are equal number. Okay. Next, inequality. So in addition to equality output, many IC comparator, which is 7485, provide additional output that indicate which is of the two binary numbers being compared is the larger. Okay, untuk 7485, okay, yang ni IC ni dia kita boleh check sama ada dia equal, A greater than B ataupun A smaller than B. So this is the comparator punya ICs lah. Okay, so ini adalah dia punya input 4 bit daripada A3, A2, A1, A0, and this is another input B3, B2, B1, B0. So 4 bit and 4 bit. Okay, so to determine the inequality of number A and B, mula-mula apa yang dibuat? First, examine the highest order bit in each number. Okay, contoh ya, kamu nak check this number here. Okay, contoh. Yang ni nombor A, nombor B. Kita check sama dia equal A smaller than B or A bigger than B. Okay, kalau kamu tukar ini dalam hexa, dalam binary, kamu tahu 8, 9, 10, 11. So this is nombor 11 and this is a 9. So our expected output A mesti lebih besar daripada B. Okay, so kamu masuklah ke dalam ni. Ke dalam apa ni, kamu punya 7485. Okay, so mula-mula apa yang dia buat, dia check yang ni dulu. Okay, so sekarang dia check ni. Okay, dia check A3 1, B
B3 1. So dia kata, so D is equal. Okay, bila equal, what happen? Dia kena check the next bit. Kamu tengok ya. If A3 sama dengan 1 and B3 sama dengan 0, so automatic dia akan keluar A lebih besar daripada 0. Sebab tu dia start daripada MSB. Okay, if A3 0, B3 1, so automatic dia akan keluar A smaller than B. Tak perlu check yang mana bit-bit yang lain. Okay, since this one here, A1, sorry, A1 pula. This is A3 ya. A3, A2, A1, A0. And this is a B3, B2, B1, B0. Since A3 sama dengan B3, so this is equal. So apa kena check pula the next bit, which is nombor A2 dengan B2. Okay, since this bit also equal, so now what happen? Kena check another bit, the next bit, which is A1 dan B1. Okay, and since A1 adalah 1, B1 adalah 0, so automatic dia kata, so now A1 is bigger than B, so automatically the output here akan keluar 1, 0, 0. So we know that A is bigger than B. Okay, so this is how dia check lah, dia check bit by bit. Kalau equal, check another bit. Kalau equal lagi, check another bit. If not equal, then automatically produce the output. Okay. Okay, so this is the truth table. Okay, untuk equality dengan non-equality. Alright, so okay, so bila kamu come up with a truth table, okay, so this is sebab kita nak tengok what is the circuit inside of the comparator. Okay, nak dapatkan circuit inside of the comparator, the design of the comparator circuit here. So kamu kena come up with this truth table. Satu untuk A sama dengan B, and then A greater than B, A smaller than B. Okay, and then find out what is the value. Okay, so yang ni nanti kamu akan ni lah, dapatkan, buat comparison, dapatkan dia punya value, and lukiskan dia punya logic circuit, and then buat map. Okay, so this is the Boolean expression lah untuk F1. This is a Boolean expression for F2, and this is the Boolean expression of F3. And then you lukis dia punya circuit, and then you dapatlah what is the circuit inside of this comparator. Okay, so itu sahaja. Okay, we already finished our kita punya class. Okay, now we are going to look at these examples. Okay, ada question tak untuk equality and comparator? Any question for the equality and comparator? Sorry doktor, nak kena hadam dulu. Tak tahu question apa nak tanya. Okay, tak apa. Dia macam blur. Okay, apa Kita hadam. We don't even know what we don't know. Okay, never mind. Tak apa, kita buat exercise ni dahulu, and then contoh example ni. Okay, a 7-segment decoder drive the display as figure below. If waveform are applied as indicated, okay, determine the sequence of the digit that appear on the display. So kamu ada 7-segment display. So this is your 7-segment. And this is your 7-segment decoder. Okay, whatever value yang masuk pada decoder ni akan tunjuk display pada 7-segment. Okay, and it says that yang ni adalah MSB ya, yang bawah ni adalah MSB, and yang ni adalah LSB. So A3 MSB, A0 LSB. So LSB, MSB. Okay, so mula-mula apa yang kita nak buat? Okay, first, what you're going to do is kita kena tengok timeline yang ni. Apakah value yang akan masuk kepada kamu punya decoder? Okay, the first value yang ni. Kita tengok ya. The first timeline is a 0001. Okay, kalau ikutkan 0001 is to display nombor 1 lah.
Okay. Sekejap saya kena angkat telefon sekejap. Okay. Okay, so 0001, since this is a BCD, so what happen here is you going to display nombor 1. Okay, kalau kita rujuk balik semula pada kita punya 7 segment display tadi, kalau kod 001 adalah sebenarnya kamu nak display nombor 1. Okay, 001 you going to display nombor 1. Okay, if you put a 010, you going to display nombor 2. Sebab kita pakai 8421 method je. Okay, whatever value that come up with a 8421 method tu, itulah value yang kamu nak display pada 7 segment. Alright, and then this one here, 0110. Okay, so by using 8421, 8421, so 4 tambah 2, 6. So yang ni kamu nak display nombor 6. Okay, what about this one? 1001. So this one you're going to display nombor 9. 0100. So this is you're going to display nombor 4. 0100. So this is another nombor 4. 0100. This is also nombor 4. 1000. So this is nombor 8. And 0000 means that you're going to display number 0. So this is the answers lah. Okay, based on this timeline. Okay, which is you're going to display 1694448 0 dekat kamu punya 7 segment display. Okay, any question up until here? This is for the BCD to 7 segment decoder. Okay, so whatever value yang masuk kat sini nanti, by using the 8421 method, so kamu automatically can get the output of your 7 segment display. Doktor, so Yes, yang belakang kan ada bubble kan kat A, B, C, D sampai G kan, itu ignore kan je lah. So mana ikut form tu je. Okay, sebabnya yang ni, dia pakai common enet. Yang ni dia pakai common cathode. Di mana kosong akan nyala. Okay, so mana Untuk padam. mana yang penting kita fokus kepada waveform. Kita fokus pada input je. Yang belakang ni kita tak perlu tahu pun tak apa. Okey, faham. Takut dekat waveform 1 bila masuk itu kan ada bubble, takut dia convert jadi kosong ke kan. Tak. Sebab yang ni, yang untuk BCD to 7 segment decoder ni, dia special. Okay. Macam yang tadi kan bila kita masuk 0000, yang ni untuk decoder biasa Ya. Kamu masukkan 0000, yang atas ni je kosong, yang lain semua satu. Yang lain semua satu. Betul. Tapi yang ni BCD memang dia special. Okay. So yang ni kita tak tengok, yang output kat sini kita tak tengok. Okey, baik. Terima kasih. Okay, kalau kamu rujuk semula kepada yang tadi, table tadi. Okay, contoh kalau kamu masuk 0000, okay, yang ni yang output yang akan keluar dekat bubble tu. Kalau kamu masukkan 0100, this is the output yang akan keluar dekat bubble yang ni. So it very special. Bukan satu je output yang aktif pada satu-satu masa. Mungkin ada 2, 3 output aktif pada satu-satu masa. Bergantung pada ni lah. Value berapa yang kamu nak display. Okay. Dia tak sama dengan decoder yang biasa. This is special decoder. Okey, Dok. Okay, and then next kita tengok example yang ni. Alright, so figure below show the block diagram of 2 bits adder. Okay, kamu ada bits 2 bit adder di mana kamu nak tambah nombor A consist of A2 A1 dengan B2 B1. The result should be in 3 bit binary number, which is dia akan kamu tambah A2 tambah A1. A2 S1 tambah B2 B1 and dia akan produce C2 S2 S1. Okay, and then first obtain the truth table for output C2 S2 S1. Okay, so macam mana nak buat? Kita buat dulu kita punya truth table. Okay, macam mana nak buat truth table? Ada berapa input? So this is your input. 1, 2, 3, 4. Okay, and then this is your
output. Ada 3 output. So 4 input, 3 output. Okay, tak straight line pula ini. Okay, so saya buat macam ni lah. Mula-mula saya buat A1, A1 pula. A2, A1 sebab selalunya saya buat A1, A0. Okay, so A2, A1. So this is untuk nombor A lah. Okay, and then B2, B1. So this is untuk nombor B. Okay, kita asingkan ya. A dengan B kita asingkan nombor dia. Okay, next. Dia punya hasil dia adalah C2, S2, S1. So C2, S2, S1. So kita nak come out with dia punya ni nantilah. Dia punya truth table. Okay, mula-mula dapatkan dulu dia punya ni lah. 1. Okay. Okay, so 204 nanti kamu kena ada 16. Okay, so this is 16. Okay, and then yang ni 1, sorry. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Okay, so kita nak dapatkan dia punya output untuk C2, S2, S1. Macam mana nak dapat? Okay, mula-mula kamu boleh buat penambahan secara binary. Okay, kamu buatlah macam ni, 0, 0 tambah 0, 0. Boleh kamu nak buat macam ni. Tapi yang ini leceh. Okay, saya tak suggest kamu buat macam tu. Okay, kita buat penambahan yang paling mudah. Okay, apakah penambahan yang paling mudah? Kita tukarkan dulu nombor B ni ke dalam decimal. Nombor A ni pun ke dalam decimal. Okay, 0, 0. Tukar decimal berapa? 0. 0, 1. Tukar decimal 1. 1, 0, 2, 1, 1, 3. Okay, untuk A kamu tengok ni. Sini 0. Okay. Sini 1. Sini 2. Sini 3. B pun sama. Tukar dulu. Yang ni 0, 1, 2, 3. 0, 1, 2, 3. 0, 1, 2, 3. 0, 0 is 0. 0, 1 is 1. 1, 0 is 2. 1, 1, 3. Okay. Bila once kamu dah tukar, next, kita buat penambahan macam biasa. Buat tambah dalam decimal dahulu. And once dah dapat persamaan decimal, okay, so this is the decimal punya number barulah kita tukar dapat dalam bentuk binary. So this is the binary lah. Yang ni, C2, S2, S1 ni, this is a binary number. Okay, so 0 tambah 0, kamu akan dapat 0, 0 tambah 1, 1, 2, 3. Yang ni 1 tambah 0, kamu akan dapat 1, 1 tambah 1, 2, 1 tambah 2 is 3, and this is 4. 2 tambah 0 is 2, 3, 4, 5. Untuk 2 tambah 3. And last but not least is 3 tambah 0 sama dengan 3. 3, 1 tambah 1, 4, 5 dan 6. Okay, so kamu dah dapat nombor binary kat tepi ni. So sekarang ni kita tukar ke dalam, nombor decimal kat tepi ni. So sekarang ni kita tukar ke dalam binary. Okay, how to tukar it? Sama ada kamu nak gunakan calculator tak boleh. Okay, so kita darab dia punya weightage lah. 1, 2, 4. Okay, that is the weightage. Untuk 0, 0, 0, 0. 1, 0, 0, 1. 2, 0, 1, 0. 3, 0, 1, 1. 2, okay, 2 tambah 1 kamu akan dapat 3. Okay, dan 1 semula 0, 0, 1, 2, 0, 1, 0, 3, 0, 1, 1, 4, 1, 0. And then you have a 2, 0, 1, 0 semula. And then we have 3, 0, 1, 1, 4, 1, 0, 0, 5, 1, 0, 1, 3, 3,
3 is 0, 1, 1, 4, 1, 0, 0, 5, 1, 1, dan 6. 4 tambah 2 tambah 0. Okay, 1, 1, 0. So kita dah dapat kita punya C2, S2, S1. Okay, so this is the truth table. Okay, and then it kata pula design the adder using 3 half adder and a logic gate by completing the figure as below. Okay, so dah dapat truth table, dia suruh design pula guna half adder. So macam mana nak design guna half adder? Okay, so benda yang sama ya, A2, kamu ada ni tadi, A2, A1, B2, B1, and then tambah dengan dia akan hasilkan C2, S2, S1. Okay, so half adder kita bentuk macam mana? Bentuk dia macam ni. Okay, kamu ada A, B, sum dengan C in. Okay, ada 2 je input kat sini, 2 output. Okay, so yang ni kita boleh dapatkan satu half adder. A tambah B1. Okay, and then dia akan hasilkan S1 dengan carry. So dia akan hasilkan A1 dengan carry. Okay, and then this carry here, kamu tambahkan pula dengan A2. Okay, dia jadi macam ni lah. Okay, so this step, saya lukis dulu ya. Okay, so kamu ni, yang ni kamu tambahkan yang ni, so kamu akan dapat another half adder. Okay, satu half adder, 2 half adder, and then yang ni dia akan produce sum dengan satu lagi carry. So yang ni sum dengan B2 kamu tambahkan dia, so dia akan dapat S2 dengan satu lagi carry. So this 2 carry nanti kamu tambahkan dia, dia akan dapat C2. So kamu sekarang ni ada 3 half adder. 1, 2, 3. Okay, kita start dengan A1 dulu ya. So A1 okay, yang ni AB sum C out. Okay, AB sum C out, AB sum C out. So A1 masuk ke A, B1 masuk ke B, and dia akan produce S1 dengan C1. Okay, and this C1 tadi, kalau kamu tengok, kita tambah dengan A2. So A2 akan pergi ke sini, C1 akan tambah jadi B. Okay, and then dia akan hasilkan S yang ni. Okay, saya namakan, sebab ini dia pakai S2, C2 juga ya. Okay, tak apalah. Okay, yang ni saya namakan CS2, S21 lah yang ni saya namakan. Okay, sebab dia tak boleh sama dengan yang ni. Okay, dia akan hasilkan S yang ni. Yang ni ya, yang ni. Okay, and then another C. Okay, so yang ni C, saya letak dia C, C berapa? C21. Okay, S21 ni kalau kita tengok, yang ni kena tambah dengan B2. Okay, so S21. Okay, sambung ke A. B2 sambung ke B. Okay, and then dia akan produce S2. Kalau kita tengok kat sini. So, S2 and this is another C. So this is C22. So, apa yang kita boleh buat? Yang ni sambung ke S1. Dia akan hasilkan S1.
Yang ini hasilkan S2. So sekarang ni tinggal C2 je. Okey, kita ada C21 dengan C22 which is yang kawasan ni. So apa nak buat? Kamu boleh pakai, disuruh pakai logic gate kan. So kita pakai logic OR. C tambah C kamu akan dapat C2. Okey, so tambah dia kat sini. Guna OR gate. So kamu produce C2. Okey. So kalau betul tak kita punya sambungan? Okay, kita boleh check dengan masukkan value daripada truth table ni. Contohlah kita ambil yang ini. Okay. So 1011 sepatutnya dia hasilkan 101. Okay, so kamu masukkan. Jangan salah kedudukannya. Yang ni 10 B21 B11. Okay, 1011. So dia expected output kat sini adalah 101. This is our expected output. Okay, so kita buat 0 tambah 1. So apa yang berlaku? 0 tambah 1 kamu akan dapat 0 1. Okay, sum 1 C0. Okay, so yang ni betul lah. Okay, because yang ni jadi S1. Yang ni. Okay, and then this kosong here masuk ke sini, tambah pula 1 daripada A2. 1 tambah dengan 0, so dia akan dapat 1, 0. Okay, S21 ni masuk pula jadi A, B2 masuk kepada B, 1 tambah 1, so kamu akan dapat 1, okay, sini 1, 0. So S2 kita 0, so betul, S2 kita 0. Sini tadi 1, or with 0, kamu akan dapat 1. So jawapan kita betul. Okay, kita check another soalan, another contoh, another value. Contoh yang ni. 1111 dia akan hasilkan 1110. Okay, so letakkanlah 1111. So expected outcome kita ialah 1110. Okay, so 1110. Okay, kita tambah dulu. 1 tambah dengan 1 akan dapat 0, 1. Okay, so yang ni betul lah. Menghasilkan 1. 0 ni pergi ke sini. Tambah dengan 1 yang ini. So 1 tambah 1 akan menghasilkan 0, 1. So 1 ni masuk sini. And B2 kita 1. Tambah lagi menghasilkan 1 tambah 1 menghasilkan 1, 0. So okay, 1. Sekejap. Tadi berapa? 1, 4, 5, 6 menghasilkan 6. Okey, 1. Okey, salah. Saya punya tambah salah. Okey, 1 tambah 1 bukan terbalik ya. Alright. Kat sini yang terbalik. Okey, sorry ya. Okey, so mula-mula kita buat balik semula. So 1 tambah 1 C1 sum 0. Okey, dia akan dapat 1 tambah dengan 1 kamu akan dapat 1, 0. Okey, C1 sum yang 0. S0. Okey, 1 ni masuk sini tambah dengan 1 daripada A2. So yang ni betul lah. 0 Yang ni pun betul. 0. Okey, and then 1 tambah 1 kamu akan dapat C1 sum 0 lagi. So 0 ni akan masuk sini tambah dengan B2. B2 1. So B2 1 tambah 0 kamu akan dapat sum 1 C0. Okay, so S2
sama dengan 1. So betul. Yang ni sama dengan 1. So kita dapat jawapan betul. Okey, so sekarang ni kita tengok dekat ni. C21 ni kita ada 1. C22 adalah kosong. Yang ni tadi. So kosong tambah 1 or with 1 you will get 1. So kita punya connection tu adalah betul. Alright. So this is untuk adder. Okay. So let's say lah kalau dia kata pakai full adder. Macam mana nak pakai full adder? Senang je. Okay, kamu perlu hanya ada 2 full adder. Lukislah full adder kamu. Okay. A, B, C in, S, C out. A, B, C in, S, C out. Okay, so kamu ada yang ni. Yang ni A1, B1, C in kita kosong. Sebab yang ni tak ada apa-apa value. Okay, and then dia akan produce S1. Okay, and then hasilkan C kat sini. So C sini akan masuk jadi C in. Yang ni A2, B2. So A2 tambah B2. A2 tambah B2 tambah dengan C in akan menghasilkan S2. So this is S2 dan C2. Okay. Full adder senang. Kalau half adder tu yang pening sikit. Sebab kita kena tengok dia punya penambahan dia macam mana. Okay, and then the last one here is, alright, this is untuk comparator. Okay, the waveform I applied to comparator I show. Okay, determine the output A sama dengan B. Okay, mula-mula. Yang ni dahulu. Okay, so kita nak lukis dia punya C out. Okay, sama. Okay, so kita tengoklah. Yang ni 1, 1. Yang ni 0, 1. Okay, definitely the C out akan jadi kosong lah kat situ. Betul tak? Okay, kita buat untuk setiap line ni, kita akan buat dia punya timing diagram. Okay, yang ni 1, 1. Compare dengan 0, 1. Memanglah tak sama. Yang ni 0, 0. Compare dengan 0, 0. So, yang ni akan dapat 1. Sebab dia dah both adalah nombor yang sama. 1, 1, 1, 0 tak sama. So, dia akan jadi 0. 0, 0, 1, 0 pun tak sama. Dia akan jadi 0. 1, 0, 1, 1 tak sama. Dia akan jadi 0. So, this is the output of your comparator. Okay. Based on the waveform ni. Okay, itu saja untuk hari ini. Ada apa-apa soalan? Tunggu dulu, saya tak ambil kopi lagi tu. Okay, boleh.